بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. قال وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Diceritakan tentang hadis Nabi Muhammad SAW bila mana dua orang Muslim bertemu dengan kedua pedangnya, maka yang membunuh dan yang dibunuh di neraka. Abu Bakar berkata, "Ya Rasulullah, ini adalah yang membunuh layak masuk dalam neraka. Macam mana pula dengan yang dibunuh?" Kata baginda Rasulullah, sebab yang dibunuh itu adalah berazam untuk membunuh kepada yang membunuh. Ini adalah mengisyaratkan tentang fitnah yang terjadi bila mana fitnah itu sampai kepada peringkat pembunuhan antara orang Islam dengan orang Islam. Idzal taqal musliman, bila mana dua orang Islam bertemu dengan pedang mereka, yang membunuh dan yang dibunuh di neraka. Dua orang Islam bila mana bertemu dengan pedangnya, kita tidak boleh untuk mendokong yang membunuh ataupun mendokong yang akan dibunuh. Ini Abu Bakrah menyampaikan hadis ini kepada fitnah yang terjadi di zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika berperang dalam perang Jamal. Maka seorang datang ingin ikut bersama dengan Sayyidina Ali. Maka dikatakan oleh Abu Bakar, "Kamu jangan ikut, ini fitnah. Karena kalau kamu tergelincir maka akan termasuk daripada orang yang membunuh atau yang dibunuh berada di dalam neraka wal'iyadu billah." Walaupun fitnah yang terjadi mempunyai penilaian yang berbeza dengan fitnah yang terjadi setelah zaman mereka, dan kita tidak menisbahkan apa yang terjadi di zaman itu dengan hukuman yang mudah untuk mengatakan mereka berada di dalam neraka, sebab mereka adalah menggunakan konsep ijtihad untuk menegakkan satu kebenaran. Akan tetapi ianya merujuk kepada fitnah yang berlaku, yang mungkin lebih identik dengan zaman kita sekarang. Akan banyaknya tempat-tempat fitnah yang berlaku pembunuhan antara kaum muslimin dengan kaum muslimin, yang sebahagian daripada mereka sebelum menghalalkan tindakan pembunuhan kepada musuhnya, dikafirkan dulu baru boleh dibunuh. Untuk terselamat daripada membunuh orang Islam, maka dikafirkan. Baginda Rasulullah SAW bersabda di dalam Sunan Abi Daud mengatakan, "Inna baina yaday sa'ah", sebelum datangnya kiamat itu akan berlaku fitnah kal-lailil mudlim, umpama malam yang gelap. Fitnah umpama malam yang gelap. Fitnah yang diumpamakan malam ini adalah orang yang terlibat dalam fitnah adalah umpama orang berada di waktu malam yang dia tidak boleh jelas dalam langkah nak pergi ke mana. Macam mana orang kalau jalan dalam keadaan gelap tak boleh tertumpu perjalanannya, macam tu juga orang yang terlibat dalam fitnah di akhir zaman. Kal-lailil mudlim, umpama malam yang begitu gelap. Seorang lelaki di pagi hari mukmin, petang hari jadi kafir. Seorang di petang hari kafir, di pagi hari jadi mukmin. Artinya bukan keluar daripada agama, perangainya sama dengan perbuatan orang mukmin atau perbuatan orang kafir. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW bersabda, "Al-ga'idu fiha khairun minal ga'im." Bila mana fitnah itu terjadi, yang gelap, yang membingungkan orang yang hidup di akhir zaman itu, yang duduk lebih baik daripada yang berdiri. Yang berdiri atau yang berjalan lebih baik daripada yang berlari. Oleh kerana yang duduk lebih jauh daripada terlibat dalam fitnah itu berbandingkan kepada yang berdiri, dalam langkah mana, dalam jarak mana yang duduk lebih baik jarak daripada dia nak berdiri daripada tempat duduknya itu. Sehingga dikatakan oleh Nabi Allah, hati-hati yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah untuk tidak terlibat dalam fitnah
duduk lebih baik daripada berdiri. Allah fitnah kalau berlaku di sana, kita duduk lebih baik daripada berdiri, karena berdiri lebih memudahkan kita melangkah menuju kepada fitnah. Yang berjalan lebih baik daripada yang berlari, karena yang berlari lebih mempercepat kita terlibat dalam fitnah. Kemudian apa kata baginda Rasulullah? Fakassiru qisiyakum, patahkan al-qisi, busur panah itu. Kemudian waqatti'u autarakum, putuskan tali kepada busur. Tali panah apa namanya itu? Orang kampung saya kata senar. Tak tahu orang sini kata apa. Itu tali dalamnya busur itu. Kata Nabi, potonglah. So waqatti'u. Nabi tak suruh kata potong. Potong-potonglah sehingga tak boleh disambung. Kalau dipotong dua boleh disambung. Kalau dipotong-potong tak boleh disambung. Apa tujuan Nabi mengatakan demikian? Ditambah lagi, wadribu suyufakum bil hijarah, hancurkan pedang kamu yang disimpan di dalam rumah dengan batu. Hancurkan, kassiru, supaya tak boleh digunakan itu pedang. Disuruh patahkan busurnya. Kalau talinya masih ada, mungkin busur akan diikat dan tali masih ada di situ, dia boleh gunakan. Nabi suruh potong-potong itu tali. Supaya apa? Jangan terlibat dalam keadaan apapun juga. Kalau ada senjata, kamu pun juga jangan kamu berusaha untuk membela diri, untuk terlibat dalam fitnah dengan menggunakan senjata. Potong semua senjata yang ada pada engkau. Kalau itu panah, kalau itu pedang, kalau itu pistol, kalau itu pesawat, kalau itu tank umpamanya apa saja. Jangan terlibat. Kalau kamu fa'in dukhila alaikum, kalau kamu sudahlah duduk di rumah, dipatahkan pedang, dihancurkan juga semua panah dan juga talinya, mereka paksa kamu untuk join, kamu ditarik untuk diancam untuk join sekali. Apa patut dibuat wahai Rasulullah? Kun ka khairai ibnai Adam, jadilah kamu orang yang paling baik di antara dua anak Adam. Siapakah dua anak Adam? Habil dan Qabil. Siapa yang membunuh? Qabil membunuh kepada Habil. Apa kata Qabil? Mengatakan kepada la'aqtulannak, aku akan bunuh kepada engkau. Kata Qabil mengatakan kepada Habil. Apa kata Habil? Aku lawan engkau. Aku ada taekwondo. Aku ada senjata. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafullah. Kalau engkau hulurkan tanganmu kepada aku wahai Qabil untuk membunuh kepada aku tidak akan hulurkan tanganku untuk membunuh kepada engkau sebab aku takut kepada Allah. Jangan lawan. Nak dibunuh pistol tembak tak apa. Tapi nak terlibat dalam fitnah, ini hadis Nabi Muhammad SAW bagi tahu kepada kita. Berlaku fitnah, pembunuhan, hancurkan semua. Jangan terlibat dalam fitnah. No comment. Ini 14 abad yang lalu Nabi bagi tahu. Dan kalau kita melihat hadis-hadis yang lain tentang masalah fitnah, seakan-akan senario yang sudah skripnya sudah diberitahu dan filmnya sekarang sedang berlaku. Sallallahu ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Nabi yang begitu rahim, syafiq, bagi tahu kepada umatnya macam mana nak menyikapi kepada perkara-perkara yang berlaku di akhir zaman. Taib. Hadza berkenaan dengan masalah fitnah.